ini benda yang Pak ni simpan. Korang ada tak lagi phone ni? Korang ada lagi tak phone ni? Ini adalah phone Nokia ya. 3210 ke ni? Paling tak tahulah. Ada lagi ke dia punya hayat dia? Ini apa 3210 eh? Haa. Dia ada dia punya charger tak? Cocok ni. Yolah. Boleh cocok guys. Pak ni nak hidupkan lah phone ni. Ni macam mana zaman dulu? Korang ingat tak? Kita tengok guys, dia hidup tak? Nak on dia kat sini. Pak ni simpan lama ni. Lambat sikit tak? Next. Ya look lagi. Samsung. Dalam tu ada bateri ke? Macam mana buka dia? Ada. Eh look, tak kembung. Masa beli ni dulu, rasa macam akulah yang paling hebat di dunia. Kita pun sahaja je. Macam ni tau. SMS, WhatsApp tak ada dulu. ABC satu button ya. Mana cocok dia guys? Oh, tepi ni. Subhanallah Pak ni lupa, Pak ni lupa. Yes! Guys! Dia hidup. Wah, ni Nokia juga ni guys. Eh, dah ada kamera yang ini. Nokia apa ni? N97 doh. Oh, boleh slide. Boleh slide? Tak boleh pun slide. Ni nak hidup macam mana? Dia ada front camera, back camera. Ha, jangan main-main. Tolak. Ya! Ya, dia dah buka. Dia ada ni, mana lupa. Yes! Oh, zaman dulu Pak ni menaip gini je, ya? Eh, dia dah nyala. Macam mana nak onkan ni? Bunyi dia dah on. Korang rindu tak? Eh, guys. Yang ini apa? Yang ini Nokia. Tak boleh slide. Oi, bateri elok lagi. Jangan jual, Pak ni simpan. Simpan dulu. Yang ini. Okay. Pak ni dah cocok ni. Macam mana nak on ni? Guys! Ada kamera ni. Main-main. Okay. Cukup. Alright, next. Motorola. Sabun mandi sabun. Ini? Rupanya gini. Ini Nokia Butterfly kan?